Dah sampai dah. HydroVac Smart Wet and Dry Vacuum And more cleaner floor washer ya. Target starting. Dia bukan saja mop ya, dia boleh vacuum sekali. Maknanya kita boleh buat kerja sekali jalan. Dapur saya dah jadi bersih. Dia boleh switch off sendirilah guys. Magic. Berbaloi saya beli ni. Settle semua kerja saya. Thank you MMX.